Yes. Ja, tu atas tu apa aja? Baca sayang. Jangan sentuh. Okay, good. Macam ni. Macam apa? Macam Farish punya. Ni air hidup ke? Tak. Hidup lah Farish. Hidup. Hehehe, comel lah. Nampak tu nak. Nampak lah hidup. Mana pergi? Mana pergi tengok kedai ni? Okay. Kedai ni dia tidur. Tak nak kau tengok macam tu, dia senyap je. Apa? Sebab so, brain dia tak banyak. Dia dekat atas. Kelabi-labi ke? Picture. Picture apa ni? Daddy tu. Ha? Betul lah Farish tu. Papa Farish. Okay. Atas? Atas? Ha, tu dia. Satu je ke, Farish? Ha, tu dia. Satu dia. Betul. Dia boleh masuk juga. Mana tahu baby dah ada pun. Dia tunggu makan. Thank you.
cm. Sana. Jom tengok dulu Faris.